Bismillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'an Pelajaran kita dalam kitab Bimbingan mu'min Mau'izatul mu'minin Kita masih lagi dalam bab kitab Asrar zakah Rahsia zakat Jadi zakat ni apa rahsia dia? Di dalam bab yang keempat yang keempat bab yang ke al-babur rabi' masarifuz zakah wa asnaf qabidiha masarif yakni pembahagian zakat dan asnaf golongan-golongan penerimanya siapakah orang yang boleh terima zakat ha, bukan semua zakat ni orang boleh ambil belaka orang kaya tak boleh ambil orang kaya yang keputusan berkala boleh ambil eh, itu dipanggil ketahuilah i'lam bahawa tiada berhak menerima zakat itu melainkan seorang muslim yang ada padanya salah satu dari sifat-sifat asnaf asnaf itu maknanya golongan yang lapan yang tersebut di dalam Al-Quranul Karim Al-Quran telah sebut awal lagi Adalam ayat innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alaiha wal muallafati qulubuhum ila akhir ayat itu nama golongan-golongan yang telah ditetapkan oleh Allah azza wajalla dalam Quran golongan yang boleh terima zakat jadi bukan semua orang boleh ambil yang pertama al fuqara iaitu lah orang fakir siapa orang fakir iaitu orang yang tiada harta dan tiada mampu pula untuk bekerja fakir harta tak ada nak kerja cari makan pun tak ada sesiapa yang boleh bekerja akan terkeluar ia dari kategori seorang fakir jadi orang fakir ni kalau dia boleh kerja boleh pergi menak ya. ke boleh pergi menyangkul boleh pergi tangkap ikan lagi itu masih lagi dalam kumpulan orang miskin jika ia sedang dalam menuntut ilmu dan yang demikian itu kalau dia nak dalam menuntut ilmu dan yang demikian itu telah menghalangnya dari bekerja orang yang duduk belajar kalau nak pergi kerja tak dapat belajar maka dikiralah ia seorang fakir nah, ha, fakir juga mungkin jadi orang masyarakat tadi dia panggil tuk fakir fakir ini maknanya orang yang ngaji belajar dan kekuasaannya untuk bekerja itu tidak dikira sebab dia sekarang ini telah menghabiskan masa dia umur dia di mana? di tempat belajar dia gagah perkasa kalau setakat nak ikut dua guni berah itu main-main ya -main, kan? tetapi kalau ia seorang abid orang abid ini orang beribadat sehingga ibadatnya itu menghalangnya dari bekerja disebabkan terlalu banyak ibadatnya dan semua waktunya dihabiskan kerana berwirid maka hendaklah ia disuruh supaya bekerja Allahuakbar Akbar jadi kalau duduk tidur, tidur masjid kerja dia kerja dak tidur di masjid ibadat ala kita suruh membalik kerja pagi-pagi kena dulu lah malam mari tidur masjid tak ada masalah ni dak siapa berpuluh-puluh hari tinggal kerja ini kena suruh kerja sebab membuat pekerjaan untuk mendapatkan sara hidup itu adalah lebih penting daripada menghabiskan kesemua masanya pada beribadat dan wiri semata-mata. Tak payah gitu apa dah lagu pergi kerja. Eh, sambil-sambil bekerja boleh ibadah. Siapa kata tak boleh? Dia menoreh setiap batang getah, sekali kita sungih, tarik pisah toreh Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Allah. Kalau sehari kita toreh 500 batang getah, kaya tak kaya kita? jutawan dah lima ratus kali subhanallah alhamdulillah Allah akbar ni dok kau duk nyanyi siu bila-bila noreh susu pun tak apa nak keluar cuba sambil noreh dia selawat ke Nabi dia baca wiri Allah lambat kena pisah nak keluar susu berkat ada yang kedua golongan miskin al-masakin siapa miskin kategori miskin ni siapa Iaitu orang yang pendapatannya tidak mencukupi perbelanjaan yang mesti dikeluarkan. Ha. Orang ini miskin. Miskin ini atas taraf dia daripada fakir. Fakir tadi tak, tak, ada tak nak kerja. Seorang itu boleh jadi memiliki seribu ringgit. Ada seribu ringgit. Padahal ia boleh dikira miskin. Boleh kira miskin lagi. Sedangkan orang yang tiada memiliki apa-apa kecuali sebilah kapak dan sepotong tali padahal ia boleh dikira kaya orang ni ada seribu sebulan gaji miskin orang ni ada kapak dengan ada pisah toreh je ada cok cangkuh ada ada tukur sebatas, nak pergi apa ni nak paku rumah orang boleh kata kaya demikian pula pondok kecil yang dimilikinya dan sepasang pakaian yang membalut badannya sekadar hal saja itu semua tidak dapat merampas darinya nama seorang miskin nah. kalau sakat dia ada kereta kaca buruk-buruk sekali-sekala tinggal tepi jalan mampu masih lagi dalam golongan miskin dia kata miskin apa ada mutusika ya, eh, jangan eh. anak 10 gaji 1000 ringgit sekarang ni budak-budak nak pergi sekolah berapa satu hari kalau anak masuk asrama 250 seorang belanja kalau sekolah standard lagi 400 orang. Macam mana nak cukup yang gaji sibu? Tak cukup. Ha jadi orang ni masih lagi dia bawah kategori miskin. Dia panggil paras miskin. Begitu juga dengan perkakas perkah rumah tangga yang diperlukan di rumah. Menurut keadaan atau kebiasaan tidak dapat mengeluarkan namanya dari kategori seorang miskin masih lagi. Termasuk juga kalau ia mempunyai kitab-kitab fiqah yang banyak kerana tentulah dia berhajat kepadanya untuk mengetahui hukum-hukum agama jadi kita kata orang miskin ni orang yang ada pendapatan tapi belum mencukupi dengan keperluan hidup dia bukan nak mewah nak hidup ya. kalau nak mewah itu tak kira tu nak hidup gaji seribu gaji lima ratus ya dia perlu sebulan seribu lima ratus maka dia boleh lagi ambil zakat lima ratus ringgit nak cukupkan keperluan hidup dia as al-amilun. Yang ketiga, para amil. Amil ni pegawai zakat. Pemungut zakat. Iaitu orang-orang yang bekerja untuk mengumpulkan zakat. Termasuk dalam senarai ini, semua orang yang bekerja sebagai kerani, juru kira, penyimpan harta zakat dan orang yang bertugas untuk memindahkan harta zakat. Nah, jadi ini semua orang ini dia kira amil. Orang ini boleh ambil duit zakat tapi janganlah terlalu mewah sangat lebih daripada hak dia melarat ke semua asnah-asnah ni kecil belaka hak paling besar sekali amin pegawai zakat paling banyak sekali ambil duit ini masalah pengurusi zakat lembaga zakat sampai berpuluh-puluh ribu sebulan habis orang miskin boleh dua ratus sebulan ha, ini berat juga masalah ni kena fikir tak boleh nak mewah sangat itu harta orang pakai miskin itu harta orang orang miskin, orang fukara, masakin kita duduk rampas dengan jawatan-jawatan kita ini bermasalah as-simful khamis ya rabi' al-muallafati qulubuhum yang keempat orang yang di dipujuk hatinya mengandung Islam orang yang panggil muallaf muallaf ni orang yang jinak dengan Islam itu dia panggil muallaf iaitu seorang ketua suatu puak yang memeluk Islam hmm sedangkan dia ditaati oleh kaumnya <coughs> sebab diberikan kepadanya sebahagian daripada zakat ialah untuk mengukuhkan kepercayaannya kepada agama Islam dan menggalakkan pula pengikut-pengikutnya dan orang-orang lain sepertinya untuk memeluk agama Islam muallafah ni orang yang jinak hati dia dengan Islam dan dia ni orang yang ada pengaruh kita panggil ketua kabilah uh, kalau orang belah sana dia panggil Tok Batin Tok Batin Tok Batin enggak apa lagi lah ketua-ketua dia bila dia masuk Islam kita walaupun dia ada duit kita kena beri duit zakat Sebab nak suruh dia jaga kawasan ini jadi pengikut dia akan masuk Islam setia ada pun istilah puak kita ni ini kadang-kadang salah faham ya sebenarnya oh ini puak golongan mu'alah ni iyalah betul lah golongan mu'alah tapi kalau dia kaya raya tak payah kita bagi duit mu'alah yang miskin itu masuk di bawah kategori siapa? mu'alaf orang miskin fukara masakin kita kena beri yang kelima al-ariqa hamba abdi iaitu untuk maksud menebus dirinya daripada perhambaan sama ada dibayarkan dibayarkannya harganya kepada tuannya dia panggil hamba mukatab mukatab dia bayar untuk dimerdekakan ataupun diberikan bahagian zakat itu kepadanya sendiri supaya ia menebuskan dirinya daripada perhambaan sekiranya ia hamba mukatab. Jadi kalau orang ni hamba, telah diizin oleh tuan dia, kalau kamu nak merdekakan dirimu, mu boleh uh, apa ni bayar kepada aku. Jadi dia boleh minta derma, minta zakat boleh untuk nak menembus diri dia, boleh. Jadi hari ni hamba tak ada. Hamba sudah tidak ada selagi tak balik semula jihad fi sabilillah maka al-ariqah ini kita dengar cerita sajalah tak ada lagi dalam sejarah insyaallah dia akan balik semula apabila adanya jihad jadi para ulama semasa hari ini berbincang boleh tak boleh hamba abdi sudah tidak ada tapi perhambaan manusia berlaku tak tidak masih ada nah, jadi ahli-ahli zakat kita berbincang boleh ke tak boleh kita guna duit zakat ini untuk nak nak menyelamatkan orang-orang yang bekerja di tempat yang mungkar dan maksiat pelacur-pelacur yang duduk di rumah-rumah pelacuran kita pergi ambil mereka keluar daripada rumah ni kita beri pada mereka daripada duit zakat supaya mereka dapat bekerja berdikari kerja beri kursus bagi apa-apa belajar jahit belajar masak kan akhirnya dia orang boleh buat hidup dikari meninggalkan maksiat ini Alhamdulillah ramai hari ni orang bekerja di tempat mungkar kerana tak ada kerja lain duduk di kilang-kilang agak di kedai-kedai yang jual ke. jadi orang macam ni beri bantuan jadi insya Allah mudah-mudahan ahli-ahli fatwa boleh fikir tentang masalah ini al-sifun sadis yang keenam al-gharimun gharimun Garimun, siapa dia gharim ni atau orang yang dibebani oleh hutang orang berhutang banyak hutang apa ni hutang beli buat, banglo, banglu <tuh> ha, jangan hutang beli kereta lah hutang pelancongan Hari ini pula mari lagi satu galakkan berhutang iaitu lah hutang pergi umrah. Subhanallah. Haji dan umrah ini bagi orang yang mampu liman istata ilaihi sabila kita buat butel pula. Bang bang buat keluar dana hutang boleh pergi haji boleh pergi umrah dengan murah. Jangan. Ini semua mencari bebanan yang Tuhan tak paksa kita. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Orang buta macam mana yang masuk dalam kategori ini? Iaitu kiranya ia berhutang kerana tujuan-tujuan ketaatan. Jadi dia buat ini kerana ketaatan kepada Allah Taala ada satu benda yang dia perlu nak menyelesaikan masalah maka dia berhutang. Ataupun kerana sebab-sebab yang mubah, sebab yang harus diharuskan oleh syarak. Seperti perbelanjaan ke atas isteri misalnya. Isteri dia memerlukan bantuan. Sedangkan dia dalam keadaan fakir tak punya daya untuk membayar hutang itu Kiranya ia berhutang untuk maksiat Maka tiadalah ia diberikan dari bahagian zakat itu Jangan bagi Melainkan jika ia telah bertaubat dengan sebenar-benar taubat Lepas tu dia nak bayar hutang dia ni Tak mahu lagi tercekik dengan Dengan puak-puak ahlu ni contohnya Kiranya ia seorang yang kaya Misalnya mempunyai harta benda Maka tiadalah boleh ditunaikan hutangnya itu dari bahagian zakat Kecuali jika ia berhutang itu kerana faedah dan masalah orang ramai ataupun kerana tujuan memadamkan fitnah dan huru hara Orang hari ni kalau kita nak kira semua orang buta ni boleh zakat belaka jawabnya hari ni pusat zakat mati petai lagi mana ada orang atas dunia ni tak duduk atas hutan tak duduk dalam hutan ini hutan bahasa kelate. bahasa kelate ni kalau kata hutan dia boleh pakai dua wajah hutang pun boleh hutan pun boleh tak ni orang hutan ni atas ni ni orang yang berhutang hutang belakang Jadi kita ni duduk dalam kategori dua-dua, dalam hutang pun duduk, dalam hutang pun duduk. Dah buat rumah hutang. Beli kereta hutang. Beli apa pun pada dunia ni hutang belakang, Gini nak beli radio pun dia tulis RM40 sebulan. Nak suruh berhutang juga, ajar orang yang suruh mewah. Tapi duduk perangkap orang dengan perangkap-perangkap hutang yang tidak digalakkan oleh Islam. Ini semua. Ni. Jadi buta di sini iaitu orang buta kerana hajat keperluan sungguh. Anak dia sakit, orang-orang ni -orang sakit ni, kita nak perlu bantuan kerana nak belah jantung, nak belah ni boleh kita beri. Ataupun orang ni orang kaya. Tapi dia berhutang kerana masalah umat. Buta sebab nak bantu orang ni nak memadamkan fitnah yang berlaku dalam kapur ni. Maka dia buta, dia perlu pada alat-alat, perlu pada bantuan, boleh dia buta. Dia panggil al-gharimin yang boleh beri daripada duit zakat. Golongan yang ketujuh al-ghuzah Iaitulah orang mujahid Atau orang yang berperang Fisabilillah Fisabilillah ini Tengok ni Tengok nombor satu di bawah Penterjemah dia kata apa Demikianlah menurut penafsiran para fukaha Terhadap firman Allah Ta'ala Wa fi sabilillah Mereka condong pada mengkhususkan asna ini Untuk orang-orang yang berperang Di medan peperangan Untuk menegakkan agama Allah jadi ulama-ulama kita ahli pokok kata golongan yang ketujuh ini al-ghuzah iaitu orang yang berperang perang fi sabilillah berdasarkan beberapa keterangan yang dikutip daripada para salaf pada pendapat saya ha, pendapat berterjemah ini adalah menyempitkan hukum yang am bagi kepentingan individu semata-mata tanpa memberatkan maksud yang umum daripada ayat tadi dan ia tidak pula menepati pengertian yang tepat dari segi ilmu bahasa pula. Ha, tengok dia hurang panjang di sini. Saya suka baca ni. Sebab perkataan sabilillah, sabilullah. Menurut apa yang dibicarakan oleh Ibnul Asir di dalam kitabnya An-Nihayah fi Gharibil Hadis, sebuah kitab yang membincang tentang makna-makna hadis yang pelik. Dia kata apa? Setiap amalan yang baik yang dilakukan pada jalan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala seperti membuat berbagai-bagai amalan ketaatan dan kebajikan. Lagi pula perkataan sabiliah itu bukanlah merupakan nas yang zahir dalam perintah jihad. Sebagaimana perkara ini tiada sunyi lagi bagi orang yang mendalami pengertian dalam ilmu usul dan tiada seorang pun yang dapat membawa suatu nas dari Al-Quran atau hadis yang menunjukkan bahawa maksud sabilillah itu membelanjakan harta ke atas para pejuang atau orang-orang yang berjihad untuk menegakkan syiar Allah sahaja sedangkan berjihad di dalam rupa yang lain tidak berhak menerima pula melainkan daripada asar-asar, keterangan-keterangan yang dikatakan datang daripada salaf yang tidak boleh dijadikan sebagai suatu hujah atau keputusan yang mu'tamad. Nah, jadi bukan nak boleh jadi benda ini benda yang yang maktamat menurut kaedah hukum yang am menurut kaedah kata apa dari hukum yang am mestilah dikekalkan atas keumumannya benda umum fi sabilillah kita kekalkan setiap benda fi sabilillah maka dia masuk sehingga datang pula hukum yang khas mana-mana hukum yang tiada hukum lain mengkhususkannya tetaplah menjadi hukum yang am pada segala macam yang boleh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang boleh mengukuhkan agamanya seperti syariatnya. Seumpama mendirikan madrasah. Jadi madrasah ni kita buat. Fisabilillah ke tidak? Sabilillah. Orang perang nak jaga agama. Madrasah pondok kita ni jaga agama ke tidak? nak jaga agama nak latih pelajar-pelajar biar pihak ilmu boleh bawa masuk dalam masyarakat mendidik masyarakat menjadi benteng kepada masyarakat daripada masuknya ajar-ajaran sesat masuknya ajar-ajaran yang boleh memesongkan membeli kitab-kitab agama bagi kegunaan para ulama rojokkan membantu dalam menjayakan projek-projek kebajikan dan rancangan-rancangan kebajikan kebaikan dan lain-lain macam yang dapat dikira banyaknya lagi ini antara faedah Penterjemah ni kutip dalam kitab Jamaluddin Al-Qasimi Bukan kitab ni Dia ada lagi satu kitab dia Kitab tafsir dia Mahasinul Ta'wil Al Jamaluddin Al-Qasimi Dia ada sebuah kitab lagi Nama dia kitab tafsir ha, Jadi cantik Jadi tafsir kepada ayat ini Ini huraian uh, Hurayan kepada Fisa bilillah. jadi kita kalau boleh kita perluaskan fisa ini ni bukan hanya orang berperang saja tapi kita segala skop sama ada hari ni kita buat cetak buku keluarkan risalah-risalah bina pondok-pondok pengajian tempat-tempat dakwah pusat-pusat dakwah kepada orang Islam dan non-muslim ini semua termasuk dalam jihad fisabilillah dan juga blog-blog apa tu internet yang dibuat untuk menyebarkan Islam menangkis uh, tohmah-tohmah jahat orang kapi. orang-orang bukan Islam golongan-golongan sekular liberal kepada Islam yang asli ini ini di antara jihad fisabilillah insya-Allah nah, jadi jelahlah situ balik semula kepada kitab kita Oh, bagi dalam kitab kita kata Fisabilah sini iaitulah hanya orang mujahid yang berperang iaitu orang yang tiada menerima apa-apa bayaran berupa upahan atau gaji daripada negara tentera up, kerahan yang tak ada gaji maka diberikan kepada mereka itu satu bahagian dari zakat meskipun mereka itu tergolong orang-orang yang kaya raya kerana pemberian itu adalah untuk menggalakkan mereka supaya terus berperang jadi apa ni al ghuzah ini orang-orang yang boleh berperang fisabilillah jadi alhamdulillah para ulama telah memperluaskan takrif fisabilillah ini kepada semua gerak kerja dakwah gerak kerja yang boleh membantu mem menegakkan agama Allah subhanahu wa taala ini golongan yang kelapan ibnus sabil ibnus sabil siapa dia ibnus sabil iaitu orang yang meninggalkan negerinya untuk mengembara ke negeri orang bukan dengan tujuan maksiat atau kerana terlantar di negeri orang dan tak punya wang untuk kembali orang ni pergi musafir pak dia punya negeri dia punya musafir dia terkandas terkandas tengah jalan apa yang kandasnya duit hilang kad kredit dia habis hilang belakang kena curi dua orang nak makan pun tak boleh nak balik negeri pun tak boleh apa pun tak boleh maka pada ketika itu dia termasuk dalam kategori Ibnu Sabil pengembara yang terputus bekalan walaupun dia kaya jutawan di negeri dia dia berhak menerima zakat untuk sampai ke negeri dia boleh kita bagi zakat maka bolehlah diberikan kepadanya bahagian zakat kiranya ia seorang fakir ataupun kiranya ia mempunyai harta di negeri lain diberikan sekadar belanja untuk sampai ke negeri itu sahaja jadi sampai di situ selesailah dia Lepas pada tu dia sampai negeri dia, dia kaya balik lah. Mungkin dia asal dia kaya kan? Asal dia orang, orang kaya. Jadi orang kaya ni jangan kata orang yang masalah. Masalahnya di tengah jalan. Mungkin masalah masa di luar jalan. Al-Babula Al-Khamis Wa Za'iful Qabid. Jadi saat ni kita mengenali golongan yang boleh terima zakat. Lapan kumpulan. Ini <coughs> kita masuk pula kepada tugas penerima zakat ataupun kita kata adab adab penerima zakat ni orang terima zakat ni apa dia adab dia apa dia etika dia apa dia patut yang dia kena buat ha, ni dia cara dia wahya arba'atun orang yang menerima zakat mempunyai empat tugas empat etika ataupun empat adab penerima zakat jadi ini patut diberitahu kepada pusat-pusat zakat dia kena panggil asnaf yang boleh terima zakat ini bagi taklimat pada dia bagi ceramah pada mereka ajar kepada mereka apa yang patut mereka buat barulah bagi ini kadang-kadang kita panggil asnaf ni bukan nak ajar suku, suku terima zakat saja kita duk ajar benda-benda lain pada dia yang menyebabkan mereka tak sedar ke diri tak sedar tutup aurat pun tidak bungkus aurat ada nak pergi terima zakat bungkus aurat bukan itu-itu aurat jadi kenapalah kita pegawai-pegawai di pusat zakat ni leka sangat dengan masalah ni orang masuk dalam perangkat kita mereka memerlukan pada bantuan kenapa kita tak didik mereka dengan agama bukan semua manusia ni boleh didik dengan fulus dengan duit saja didik dengan keimanan kepada Allah Taala itu yang sangat penting golong yang perkara yang pertama etika yang pertama hendaklah ia mengetahui bahawa Allah Azza wa Jalla mewajibkan pemberian itu untuk mencukupi keperluannya supaya menjadi pertolongan kepadanya untuk mengerjakan ketaatan ha, kita kena sedar Allah subhanahu wa ta'ala syariatkan zakat ini untuk apa? supaya orang yang iskin dapat mencukupkan hak mereka keperluan mereka melalui harta-harta kepunyaan orang kaya <tuh> orang kaya setiap satu bahagian untuk orang miskin mana kalau orang kaya ada 40 juta sejuta khas untuk orang miskin kalau orang ada puluh ribu satu ribu untuk orang miskin ha, banyak juga tu kan jika dipergunakan untuk maksiat boleh duit zakat buat maksiat subhanallah subhanallah tak boleh duit zakat pergi beli alat-alat buat tengok filem-filem cerita karut pergi berjalan sana sini beli rokok yang haram buat isap rokok ini semua ni orang yang tidak bersyukur kepada Allah Taala guna duit zakat hmm. jika dia pergunakan untuk maksiat duit zakat seolah-olah ia telah mengkufurkan nikmat nimat Allah yang diberikan kepadanya subhanallah orang ini kufur nikmat Allah dengan itu terjauhlah ia dari rahmat Allah dan mendapat kutukan pula daripada Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Ini yang kita bimbang. Adab yang kedua ataupun tugas penerima zakat yang kedua an yashkura al mu'ti. Hendaklah dia mensyukuri orang yang memberikan zakat itu sambil mendoakan baginya dan memujinya. Jadi kalau orang bagi zakat, kita doa baik. Kita puji dia insya-Allah perniagaan tuan puan ni makin bertambah maju insyaallah keluarga bahagia bertambah berkat jadi kata <coughs> kata dengan perkataan perkataan yang manis biar gembira orang, -orang yang jebui zakat tu dia rasa tenang hati tetapi hendaklah jangan sampai terkeluar dari menganggapnya sebagai pengantara sahaja ha, nah, ingat orang, -orang yang jebui zakat ni pengantara saja. yang beri sungguh siapa? Allah atau sebagai jalan di mana menerusinya disampaikan nikmat Allah Taala tadi tidak lebih dari itu setakat tu sebab bagi pengantara atau jalan atau wasitah orang tengah itu ada haknya juga dari segi ianya dijadikan pengantara atau wasitah wasitah tu orang tengah dan ia tiadalah menafikan bahawa asal nikmat itu daripada Allah Subhanahu wa taala Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Tulis itu. "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Artinya, siapa yang tidak mensyukuri, tak terima kasih kepada manusia, maka dia tidak mensyukuri Allah Azza wa Jalla. Allah beri kepada orang ni kaya. Orang ni pula bermurah hati dengan keimanan kepada Allah Taala, menyampaikan sumbangan kepada kita tiba-tiba kita watak kenal dia watak Tiba basa kita terima kasih dah mana kamu ni pengantara di antara harta harazki Allah Ta'ala dengan kita tulis itu hadis diriwayat oleh Imam Ahmad At-Tirmizi daripada Abu Sa'id dengan sanaknya sahih man lam yashkurin nas lam yashkurillah Ahmad Tirmizi daripada Abu Sa'id dengan sanad yang sahih. Allah Subhanahu wa taala juga telah memuji hamba-hambanya. Tuhan puji hamba dia mana? Kerana amalan-amalan baik mereka di dalam berapa ayat dalam kitab-kitabnya. Tetapi Allah tetap menentukan bahawa dialah yang mentakdirkan semua itu. Allah Taala yang takdirkan. Manusia ni buat lalu saja. Di antaranya firman Allah Taala, Ni'mal abdu innahu awwab Sebaik-baik hamba itu adalah yang banyak taubatnya Orang yang banyak taubat, orang ini orang yang paling baik Surah Sa'ad Ayat 30 Sabda Nabi SAW lagi <Sess> <Sess> Man asda ilaikum ma'rufan Fa'il fakafi'uhu Fa illam tastati'u fad'u lahu hatta ta'lamu ta an qad kafa'tumuhu. Sangat menarik ni hadis ni. Siapa yang memberikan pada kamu sesuatu kebaikan, orang yang beri bantuan pada kita. Maka adalah kamu membalasnya. Kita balas balik. Balas balik. Dia bagi duit tapi kita di masa jenis tak ada duit nak balas. Orang kaya bagi duit bagi bantuan apa salah kita pergi sekali-sekala rumah dia tolong sapu-sapu kau ini dia panggil beri balasan kalau boleh kiranya kamu tidak mampu nak buat macam ni nampak bodek sangat kan maka doakan baginya dengan baik kita doa orang beri pada kita ya Allah berkatlah hidup orang ni berilah kebahagiaan pada mereka kalau anak dia tak ramai ramaikanlah anak dia kalau anak dia ramah pula tak apa juru baikkanlah anak dia kita doakan kepada mereka sehingga kamu yakin bahawa kamu telah pun membalasnya kita rasa dengan doa pasal itulah nabi kita ajar bila kita makan di rumah orang kita kena baca akala ta'amukumul abrar jadi kalau bulan Ramadan wa aftara indakumus saimun wa sallat alaikumul malaikah itu doa-doa nabi kita ajar supaya kita baca doa memberilah berkat kepada tuan rumah ni ini semua doa mukafaah doa nak balas kebaikan orang ha, jadi kalau orang yang buat banyak ni kita kena bayar banyak tu juga tu nama dia kedai, jual beli lah gitu ni orang yang buat baik kita buat lah yang kita menampak yang kita buat baik tanda hadis ini diriwayat oleh Imam Ahmad Abu Dawud An-Nasai daripada Ibnu Umar dengan sanaknya yang sahih sanaknya yang sahih satu lagi hadis yang cantik tulis hadis ini daripada Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sana'a ilaihi ma'ruf." Siapa dia buat baik pada kita, faqala faqala. Kita pun kata, "Jazakallahu khaira." Ah ha, kata, "Jazakallahu khaira." Kalau ramai, kita kata "Jazakumullahu khaira." Kalau orang perempuan, "Jazakillahu." Tak bagi bawah. Jazakillahu khaira apa kata? Faqad ablagha fistana. Nabi SAW kata kamu telah tinggi darjat kamu telah puji orang tu. Jangan puji bodek ni kalau kita. Oh awak ni baik. Hemem -hem bagus punya ni. Kita oh ni dia panggil nak bodek. Macam mana tak si bodek? Ni hak nabi kita aja. Kita kata jazakallahu khairan. Kalau nak lebih lagi jazakallahu khairan kathira. Masuk panjang. Nah, tapi kenapa habis ayat berapa kali dah nak sebut cerita ni ramai setengah-setengah orang kita ni orang baru nak belajar dia baru nak belajar kata doa ni jadi tapi dia kata tak habis dia kata jazakallah, jazakallah. Allah Ta'ala balah awak jadi kita kata balah apa ayat tak habis dia panggil ayat tergantung balah apa balah boleh balah dua balah baik boleh balah tak baik kita tahu dalam hati dia niat balah baik tapi menyempurnakan ayat itu lebih sempurna macam mana nak sempurna ayat kita kata jazakallahu khaira jazakillahu khaira jazakumullahu khaira tambah lagi kasira boleh ha, nah, boleh kita buat sedemikian nabi kata apa faqad ablagha fi sana orang yang telah memuji dengan sepenuhnya hadis ini diriwayatkan oleh imam at-tirmizi dengan sanad yang sahih di antara cara menyempurnakan kesyukuran ialah menutupi aib kalau ada benda tak baik tutup atau cacat cela pemberian itu jadi kalau ada cacat benda orang yang bui tak baik sikit senyap lah. jangan duduk oh bui benda kau orang tapi banyak lagi hak baik kan dalam tu dan janganlah sampai ia menghina atau mencacinya lah abadan sama sekali jika ia tidak mahu menerimanya kerana keaiban itu maka janganlah ia mengata nista orang yang memberinya. Oh, tak, terima kasihlah. Saya rasa saya tak perlu ada orang lain lebih perlu pada saya. Jangan kata oh, buih oh baju lagu. jangan kan? Tak sedok keji. Tak saya ambil, tak mau ambil, biar. Kerana keaiban itu jangan jangan jangan, jangan terima bagi orang lain maka janganlah ia mengatakan nista orang yang memberinya bahkan hendaklah ia menunjukkan besar hati terhadap pemberian itu dan menganggapnya sangat besar artinya di hadapan orang ramai Allah seronoknya saya dapat di pihak ramai jelasnya tugas pemberi orang yang memberi hendaklah memandang kecil segala pemberiannya manakala tugas si penerima hendaklah menghargakan kenikmatan itu dan membesarkannya orang kalau kita beri kita rasa besar kita akan jadi takbur jadi riak kita rasa oh, sumbangan saya ini sikit tapi ada setengah orang ini setengah orang ni kita rasa satu satu tabiat yang tak baiklah melampau sangat nak tawar tak betul juga kita pergi rumah dia meja panjang meja lapan orang untuk makan dia panggil meja lapan penuh makan di atas meja 10 kali dia ulang minta maaf lah ustaz tak ada apa tak sempat nak buat apa ni melampau sangat tak boleh berdoa sangat orang panggil terlalu melampau sangat orang dari kita kita kata Alhamdulillah hari ni saya ada agak free sikit sebab ustaz nak mari sudah dan nak mari sempatlah buat persiapan sikit Alhamdulillah kita makan apa yang kita yang kita boleh ni kok puluh kali boleh allah kita nak makan berasa hei, hei aku tak makan baru tahu doa sangat dia punya melampau Allah tak ada gapo ni Ustaz, tak ada gapo. Tak ada gapo apa ni? Tiga hari tiga malam makan tak habis lagi. Ni. Kalau bawa ke negara-negara orang pakai miskin, Allah raya haji buat dia. Ni. Dengan hidangan yang kita ada. Ni nak mai tak ada apa, tak ada apa. Ya. Tawaduk sikit-sikit boleh. Tapi kalau melarat sangat itu bukan tawaduk orang panggil itu melampau sangat. Tak boleh. Kita kata kohor-kohor ya. Tapi masyarakat Melayu ni gitu perangai dia, setengah-setengah. Kerja apa awak? Eh, kerja kecil-kecil ya. Buat gapo lah ni? Buat sikit-sikit cakap betul-betul apa salahnya sahabat-sahabat kita mendoakan kebaikan untuk kita kerja sikit-sikit berapa dia? koho-koho ah ha, itu kerja dia buat berapa? eh huduh ah hudu-hudu <laughs> ada juga eh kerja berapa? kerja huduh-huduh kata kerja berapa huduh-huduh? punuh bagi orang kalau buat kerja hudu kerja betul-betul tak nah, lagi tak ada ayyutqinahu dalam sunnah nak Allah kata Nabi kata Tuhan suka apabila membuat kerja iza amila amalan an yutqinahu buat cara tekun cara teliti ni kita nak main huduh hudu apa dia bahasa lah gitu betul lah bahasa orang Melayu tapi tak betul dengan sunnah ni hmm, apa main hudu-hudu tak hmm. kerja ke apa kerja hudu-hudu siapa dia nak suruh awak <laughs> pergi kita kalau pergi nak baiki barang kita nak suruh orang buat baju ah, saya pandai hudu-hudu saya tak berani buat kena kai mahal pula panggil belok banyak petong aku punya baju bukan dia tak tak buat tak cakap peringkat kita boleh buat setakat yang kita mampu jadi orang pemberi jangan takabur jangan duduk besar ke diri yang menyebabkan dia rasa banyak hadiah buiklah Orang penerima pula jangan manda kecil apa orang yang beri. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam orang ajak makan kaki kambing pun dia pergi makan. Ha ni kita. Gapo awak nak? Ajak saya pergi rumah nak jamu apa? Tak ada apa. Sikit-sikit ah jangan tak layak dengan saya jangan. Kalau tak boleh kambing jangan ajak saya jangan. Ha. Manakala si penerima hendaklah menghargakan kenikmatan itu dan membesarkannya dan sewajarnya lah atas tiap satu dari keduanya menunaikan tugas masing-masing semua itu tiadalah berlawanan dengan menganggap bahawa nikmat itu datangnya dari Allah Azza wa Jalla sebab sesiapa yang tiada mandang kepada pengantara atau wasitah maka orang itu sebenarnya bodoh huh. kasar juga bahasa dia kalau orang bui pada benda kita kata awak tak ada apa hak tuhan belakang ni lah itu bodoh namanya kita boleh kata awak terima kasih lah awak beri. Tapi bukan terima kasih. Segala-galanya hak dia. Dia suruh buat apa maksiat muka. Terima kasih belakang. Jelak. Sebab yang berinya Allah. Dia ni pengantara saja. Begitu juga orang yang menganggap pemberian itu berasal dari pengantara. Maka orang itu telah engkar. Orang yang tak terima kasih kepada pengantara bodoh mengingkari hak yang sebenar daripada Allah Ta'ala ini dia panggil orang kufur engkar kepada nikmat Allah Adab yang ketiga ataupun etika yang ketiga. Hendaklah dia meneliti zakat yang diterimanya itu. Apakah dari harta yang halal atau harta yang bukan dari harta yang halal. Ramai orang tanya hari ni, ustaz, duit-duit dihok hak ni, hak boleh bonus ni. Apa dia interest ni, boleh buat zakat ke tak? Tak ada. Itu duit haram, macam mana zakat? Zakat ni kita nak bersihkan harta kita yang memang bersih. Benda yang haram macam khinzir kalau kita semelih dia baca bismillah selawat ya hanana lagi boleh makan ke tak boleh makan tak boleh makan tak usah duk hanana lah bagi buat tak boleh makan dia panggil ha, no. jangan duk main jadi cukup dengan kita ambil benda yang halal nak bersihkan dia baru bersih Ini <gulah> tidak ni jangan salah faham Ini mai mau duk nanya nanya soalan dia kata boleh tak dia nak keluar zakat duit hak entry ri, duit riba duit duit uh, judi dia boleh loteri nak keluar zakat kata tak sah lu apa apoyo mata ke darah gila loteri tu biar tu jumpa dengan malaikat dalam kubur buah hati dia tiba. Hmm. Jadi kalau harta orang ni harta yang tidak baik, maka hendaklah ia bersikap wara'. Janganlah menerima zakat dari orang yang kebaik, Kebanyakan perusahaannya dari hasil yang haram. Ha, orang ni orang memang haram jangan ambil. Melainkan bila amat terdesak, maka bolehlah diambil sekadar keperluan sahaja ataupun jika zakat yang diberinya itu dari harta yang tidak diketahui pemiliknya yang sah, ini yani harta ni panggil harta syubhat. Maka boleh juga ia menerimanya sekadar keperluan sahaja sebab menurut hukum syarak harta yang serupa itu pun memang wajib dikeluarkan zakatnya. Pendek kata, dalam keadaan-keadaan seperti di atas boleh diterima zakatnya sekiranya memang sukar untuk mendapat dari yang halal 100 1%. Ini nak dapat halal 100% di zaman kita hari ini mungkin agak sukar, tapi kita jangan kata tak ada lagi benda halal di sini, jangan. Kalau tuan-tuan nak baca yang panjang huraian ni insya-Allah dalam bab kita akan jumpa lagi dalam bab muamalat, bab mengenali perkara syubhat akan sampailah nanti dalam bab yang akhir-akhir nanti. Yang keempat, etika yang keempat. Hendaklah ia memelihara diri. Jangan sampai tergelincir Kedalam keraguan dan kesubhatan benda subahak benda kesamaran dalam kadar zakat yang diambilnya itu jangan yakni jangan ia menerima dalam kadar yang harus diterimanya kita tengok kita ni kita di mana memerlukan ambil zakat kita perlu hanya yang tidak oh zakat saya berhak sebab saya miskin apa yang miskinnya tengok-tengok masya Allah perompak pun nak masuk dalam rumah dia ambil duit zakat tapi kaya raya penuh dengan barang-barang kemah gelar tu orang panggil nak akak lengih apa berat ha, ini bukan pesi ambil zakat lagu ni orang ambil zakat ni untuk keperluan hidup untuk keperluan hidup tapi nak mewah hidup lah, bukan hak kamu duit zakat itu zakat ni orang pakai miskin orang-orang yang sangat memerlukan bantuan Gua buat tu Allahu Akbar beli kereta baru pula lepas tu nak ambil duit zakat jangan boleh beli tapi untuk keperluan. Tapi kalau mewah, orang besar-besar dengan duit zakat, jangan. Abadan sama sekali. Ini ambil sekadar yang dia harus diterima. Jangan ia menerima juga melainkan sudah ia yakin bahawa ia mempunyai salah satu daripada sifat dari sifat-sifat asnaf yang lapan yang telah ditentukan itu. Aku ni masuk dah dalam kumpulan lapan. Dia panggil G lapan, geruk lapan. Masuk, baru kita ambil zakat. Sekarang tak masuk, jangan ambil. Alhamdulillah kita kena ingat siapa kita kalau kita rasa tak boleh jangan ambil kalau orang bagi juga kita ambil tapi beri pada orang lain Ah ha, gitu cara dia jangan jadi hak kita sebab kita ini tidak layak lagi dengan kemampuan yang kita ada dengan apa ni sumber kewangan yang kita ada tu. apabila ia sampai meyakini ini maka adalah jangan mengambil atau menerima kadar yang banyak melainkan mengambil sekadar keperluannya sahaja paling banyak boleh diambil untuk mencukupi sara hidupnya dalam masa setahun sahaja ha, setahun saja boleh ambil paling banyak itulah kadar yang paling tinggi yang dibenarkan oleh syarak baginya untuk menerima sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri hanya menyimpan perbelanjaan untuk tanggungannya hanya untuk masa setahun sahaja. Ha, paling banyak kita ambil setakat setahun sahaja. ada pendapat setengah ulama pula yang mengharuskan si fakir untuk mengambil dari harta zakat sekadar membolehkan ia membeli sebidang tanah yang sederhana sehingga dengan tanah itu ia boleh mendapat hasil untuk menampung sara hidupnya sepanjang umur jadi kita buat cari dana biar boleh jari untuk berdikari boleh beli alat untuk mesin jahit ke alat kilang ke apa dia lepas tu kita tak minta lagi duit kita pula akan keluar zakat dengan hasil yang kita dapat dan tidak perlu lagi meminta-minta atau mengambil zakat dari orang lain ada yang pendapat boleh juga mengambil sekadar untuk dijadikan modal perniagaan agar ia tak adalah akan menerima zakat lagi sudah itu sebab ketika itu ia telah terkira sebagai orang yang tidak memerlukannya lagi Alhamdulillah setakat itu dulu Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu telah berkata apabila kamu memberi Maka adalah kamu memberi sekadar mencukupi hajat orang itu saja. Kita beri tak tahu. Kalau tidak dia mewah. Sehingga ia tiada memerlukan lagi. Dengan pengertian ini. Ada pendapat yang mengatakan. Boleh mengambil sekadar yang boleh memulihkan semula. Keadaan asal orang yang memerlukannya itu. Sekalipun ia mengambil sampai 10 ribu dirham. Mana nak pulih balik kehidupan dia. Maka beri tak itu Sekali peristiwa Abu Talha seorang sahabat yang hebat ni Abu Talha radhiyallahu anhu melahirkan keinginannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menderma bakti nak wakafkan kebun dia kebun kurmanya di mana baik bila tu ayat Quran lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun tidak mendapat kebajikan sehingga kamu beri nafkah apa yang kamu sayang ketika itu Abu Talha datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah Harta yang paling saya sayang Dia panggil bayi ruha Belakang masjid nabawi Dekat pintu King Pahak gate Orang yang pintu sekarang ni Di belakang tu Bayi ruha Airnya sangat berjeruni Nanti Dia mari jumpa Ya Rasulullah Ikutlah saya nak wakaf Rasulullah nak beri kepada siapa Nak buat apa dia Serah Apa Nabi kata Nabi kata Ara Sehat-sehat saya kepada awak Ya Abu Talhah ijalhu fi qarabatika fahuwa khairul lak ij'alhu fi kharab khara jadikan ij'alhu fil aqrabin jadikan wakaf ini kepada orang-orang yang dekat keluarga kamu yang paling dekat yang terdekat hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari e, maka fa'atahu Hasan wa Abu maka Abu Talha pun berikan e, telaga dia tadi kepada Hasan Has, bukan Hasan, Hasan. Tak lepas pada sin ada alif, nun. Hasan. Lain. Tapi orang Melayu ni dia tulis Hasan, dia tulis Hasan. H A S dua kali. Itu bukan Hasan. Tu nama dia Hasan, ada alif tengah. Tapi Melayu ni tak reti Arab, jadi macam macam lah Pasal tu dia tulis Hasan, dia nak macam orang putih. O oh, S dua kali. Enggak apa lagilah. Macam-macam ikut dia lah. Asal asal jadi nama orang sudah. Tak. Nah dan Abu Qatadah sebenarnya sebidang kebun kurma yang dirimuakan untuk dua orang saja itu adalah satu pemberian yang besar dan lebih dari mencukupi tetapi Nabi kita membenarkannya Alhamdulillah dengan ini tamatlah perbincangan kita dua tajuk malam ni lah mengenali lapan golongan asnaf yang berhak menerima zakat dan diikuti dengan empat etika adab penerima zakat orang yang nak terima zakat macam mana dia kena faham dia kena kena siapa dia layak tak layak dan bagaimana tanda dia bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla melalui uh, zakat ini insya-Allah kita akan sambung perbincangan yang seterusnya dalam bab yang ke-6 bab sedekah tatawu bab kelebihan sedekah sunat insya-Allah kita akan sambung lebih daripada sedekah wajibnya zakat tu sedekah wajib hak ni sedekah sunat pula subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين